salam sejahtera. Okay, so ini hari saya decide untuk buat quick review untuk jawab soalan beberapa ahli. So nanti saya akan dispatch beberapa video insyaAllah sama dalam minggu ni atau minggu depan untuk revision anda dan juga link Google Form. Saya akan minta admin create untuk tahu di mana masalah anda atau jika anda ada sebarang soalan yang ingin tanyakan kepada saya. Okay, so untuk hari ini saya decide untuk buat quick review berkenaan goal sebab ramai PM saya dan juga untuk jawab satu soalan ahli lah yang saya pilih. Okay, pertama sekali, pertama mula sebelum saya buat quick review, saya nak bring back you all to di manakah kedudukan PTG berada. Daripada awal-awal lagi saya cakap, Pro Trader Guide PTG, kita adalah teknologi provider yang mana kita menyediakan sistem yang dibangunkan berasaskan technical analysis untuk membantu anda dalam membuat decision trading. So, just take note on this disclaimer. Yang mana Pro Trader Guide M Sidang Berhad is not licensed to give investment advice. We do not give buy or hold or sell recommendation. Yang mana PTG software, system and trainings are for educational purposes only. So, dalam trade anda kena jaga anda punya money management seperti biasa, right? Dan suka saya ingatkan, technical analysis yang diajar melalui silibus Pro Trader Guide boleh diguna pakai dalam apa jua instrumen chart, waima saham US atau saham Malaysia atau juga FCPO trading. Dia ilmu technical analysis ni boleh diguna pakai dalam apa jua cabang bidang chart lah, sekalipun Bitcoin, sekalipun Ethereum dan sebagainya. Alright, let's go back to the question. Saya nak jawab soalan ahli sebab ramai yang PM saya berkenaan gold. Alright, gold, kalau kita tengok kepada dulu-dulu lagi dalam banyak-banyak revision saya dah bagi tahu. In fact, pada 3 November 2020 saya dah bagi tahu yang mana saya melihat bacaan yang pelik pada masa tu, yang mana saya akan melihat dia adalah next movement dia adalah further bearish lah. Ini pada 3 November and further bullish untuk USD. So kalau kita tengok pada 3 November ni, right? 3 November kalau saya tandakan pada chart, ini adalah 3 November, right? So lebih kurang lah. Lebih kurang masa tu sebelum result keluar US punya politik punya result kan. Somewhere around here saya lihat untuk sell on high. Yang mana pada sebelum tu kita nampak ada, ini daily chart daily chart, ini H1 chart. Di mana sebelum masa result BDN nak keluar tu, memang kalau kita tengok dia kuat bullish lah. Saya post tu lebih kurang pada ni lah, 3 November. Alright, so kalau kita tengok as of today, right, jika saya buat sedikit lukisan asas menggunakan trend line, ini saya lukis di weekly. Ini semua line-line yang kamu tengok ni, ini semua trend line saya lukis di weekly. Sama seperti asas lah, point A, point C, macam mana dalam silibus kita. And then saya refine semua trend line saya. Saya refine trend line saya di daily. Right? Ini di daily lah, kalau anda boleh tengok, ini saya punya point A. Right? Ini point B. Ini point A. Ini point B dia kat mana? Ini point B saya. Right? Selebihnya, kalau yang di bawah-bawah ni semua adalah datang daripada higher time frame. Cuma saya refine dia. Saya refine dia di sini. Sekejap. Saya zoom out chart. Dia datang daripada sini. Then sini naik 45 degree. Dan daripada sini saya just sebab dia ni tapak dia, and then saya kembangkan dia lah. Dia masih dalam 45 degree angle kepada point-point yang tertentu lah. Point A, point B. Point A, ini point B dia di sini. Ada yang dah jadi trend line mati, ada yang masih trend line hidup. So ini daripada kacamata trend line. So kalau kita tengok kepada weekly, right? Kalau kita lihat pada weekly punya candle, right? So our strategy should be sell, masih sell lah. Kalau lihat pada strategi weekly dia, sini pun strategi sell. Intraday dia kalau kita tengok engulfing pattern outside bar. So kalau kita validate D1 dia, right? D1 dia kalau kita validate inside outside bar dia, boleh dikatakan not 100% accurate, sebab dia sepatutnya high ni kena lebih tinggi daripada sini lah, daripada high sebelum ni. Right? Dia not 100% valid lah reading outside bar ni, sebab ini guide saja ini untuk penggunaan EA. Okay, so mari kita tengok critical level yang ada dalam gold sekarang ni. Seperti yang saya bagi tahu
untuk revision sebelum ni saya melihat sampai sini kan. Ini tak rasa revision yang lepas. Saya dah tanda awal-awal. Even 2 minggu lepas ni revision kita, saya cakap untuk gold ni kalau buy tu lebih pada anda kena stick pada kawasan-kawasan ini saja kalau untuk buy, sama ada pada BRN, sama ada pada key level 1, kita ada plotting key level kan dalam BTG, sama ada pada plotting key level 2, ini saja. And then you boleh untuk lebih cantik, you kena blend dia dengan smart high-low lah sebagai support and resistance. Dan jangan lupa blend dia dengan modul timing, sebab jika apa-apa reversal, dia perlu berlaku pada right timing. Okay, bila kita bercakap pasal right timing ni, saya ingatkan anda, I would like to bring your attention, gentle reminder, pada private channel. Sila cari post ini, saya dah compile semua assignment yang ahli submit waktu-waktu reversal secara spesifik di London session. Untuk pair-pair tertentu dan juga gold is also impacted lah. So untuk waktu-waktu dia, anda kena baca post inilah pada private tu, lihat one by one screenshot dan apa waktu-waktu yang telah ahli kumpulan buat, yang telah saya validate submission mereka adalah betul. So dia ada banyak waktu. Alright, and then bila kita lihat pada gold, jika saya tandakan critical level yang ada, ini saya turun H1 balik saya turun pada H1. So beberapa critical level di bawah yang kita boleh katakan sebagai support, saya hanya menggunakan BRN key level 1, key level 2. Di sini ada critical level. Ini adalah apa ni? Ini ada key level ni, ini key level 2, right? Ini key level 2, saya tanda line ni, this is the price. Ini key level apa? Ini key level 1, dan di bawah sini sekali, last sekali adalah key level apa ni? Nah, ini EOT end of trend yang PTG automatic plot. Right? So ini ada apa ni? Ini level Fibonacci. Okey, jika kita lihat sejauh mana penurunan yang bakal berlaku, kalau kita guna automatic plotting senang, dan yang memang dah PTG plot, yang PTG memang dah plot dekat sini lah. Kalau kita tengok dia, end of trend dia di sini dijangka berakhirnya satu penurunan itu, sama ada rejection akan berlaku di sini, sama ada yang pertama sebagai retracement untuk dia naik dan meneruskan penurunan. Dan kalau kita tengok pada maximum projection boleh turun sampai sini lah minggu ni kalau dia nak turun. Alright. Jadi kalau kita tengok pada skala monthly, skala yang lebih besar, monthly end of trend dia dekat sini. Ini apa yang PTG dah plot. Semua orang boleh nampak benda yang sama, yang dah automatic plot. Dan monthly end of trend ni berdekatan dengan major trend line yang saya lukis dekat weekly tadi. Right? Itu skala besar. Kalau kita tengok skala kecil, jika saya ambil beberapa level critical untuk membuat pertimbangan selling, dan pertimbangan zone ini yang saya lukiskan ini tidak mengambil kira zone timing. Sebab apa? Sebab saya tak tahu price tu sampai pada mapping yang saya lukis tu, saya nak pastikan price tu sampai pada time yang saya nak, session dan time yang saya nak. Ini seperti syllabus kita lah. Number 1 location, number 2 is timing, right? Location is the king, timing is the queen, and then kita guna volume analysis untuk sebagai confirmation. So 3 step. Okay, so kalau kita lihat pada skala kecil, jika saya lihat dalam menggunakan kaedah Fibonacci, this is high, this is low. Saya tarik high low saja. So ini 50% discount. So kita melihat pada level-level 50% ni antara kebarangkalian yang dia boleh sampai kalau dia nak cari. Tapi ini skala besar sangat. Jadi saya kecilkan sedikit skala dia. Saya just ambil this high, this low. So saya ada dalam 38%, 23%. So dua level ni saya matchkan balik, blend dengan key level. Dekat sini ada key level critical, right? So around somewhere here and around somewhere here ada key level 1. Ini juga area-area critical. So the rest is kita nak tengok berlakunya apa yang kita panggil sebagai volume confirmation. Buat masa ni saya masih belum nampak adanya apa-apa volume confirmation untuk selling lah. So just take note on this zone yang saya marking. Alright. Atau siapa yang tak nak guna volume sebagai confirmation, you just can pending order somewhere around here or somewhere around here. But do remember you define where is your stop loss. Alright. Siapa yang nak menunggu
rule, location is the king, timing is the queen, and volume is the confirmation. You have to wait. Tak secara kasarnya, mapping tu kita dah ada. Kawasan-kawasan ini yang saya akan perhatikan untuk membuat selling. Alright. Bagi saya, my personal view is ruang untuk jatuh tu ada. Kenapa? Tadi kita menggunakan kaedah automatic plotting kan, end of trend kan. Ini kita menggunakan kaedah yang saya ajar dalam syllabus, menarik Fibonacci menggunakan kaedah yang pertama, yang syllabus awal-awal mula-mula dulu syllabus ni. Right, ni boleh refer video lama, right? Ni video lama, sini ada nota-nota penting kan. Ini ada nota-nota penting. Saya dah delete lah. You all kena tengok lah nota-nota mula-mula nota awal. Ini juga ada banyak nota-nota penting. Tapi kaedah lama ni kita dah tak guna sangat sebab sekarang kita dah menggunakan kaedah EOTFT. Saya panggil EOTFT yang mana dia tidak bersifat subjektif, yang mana semua orang tarik tak jauh beza dengan saya. Sebab kaedah ni lebih pada subjektif. Ada orang dia boleh tarik lari sikit. Alright. So let's go to the next one. Kalau saya akan ambil daripada H4. Alright. So kalau kita tarik daripada H4, asalnya, alamak, saya dah ter-adjust pula trend line. Okay, tak apa. Kita tarik D1 lah. Saya terus tarik skala besar senang. Tunjuk ke anda. Saya boleh ambil support ni sebagai resistance. Maka saya tarik begini saja. Itu saja. Ini support, ini resistance. So 261 di sini. So cerita dia kalau pakai daily punya, jauh lagi lah cerita dia. Ini yang daily. Saya lebih suka tarik di daily. Kalau you nak guna H4, boleh juga. H4, anda lari tak jauh. Anda mungkin tarik daripada sama juga di sini. Kalau anda nak ambil ini, tak boleh. Dah salah formula yang ni. So, sebab tu kalau pakai EOT modul lama, sekali-sekali anda akan dapat betul. Sebab dia berkonsep subjektif. Sebab tu saya wujudkan EOTFT yang lebih bersifat spesifik. Yang ni kita akan cerita dalam part 2 video yang saya akan upload nantilah, insyaAllah petang ke atau esok ke, kita tengok macam ni. Alright, and then let's go to the next H1. Kita turun pada H1. Right, so just take note on the kawasan-kawasan ni yang mana berpotensi untuk membuat selling apabila ada volume confirmation dan pada timing yang betul. Tapi lebih menarik di kawasan-kawasan inilah sebab dia disokong dengan apa nama tu, Fibonacci level, and then ada key level, and then ada smart high low, monthly low, last week low, daily high, then range completion pun ada kat sini. So untuk hari ni as of 9 Mac, kalau dia nak teruskan naik, dan dia boleh mencari sampai range high somewhere around here. Nah, itu kalau dia nak teruskan perjalanan lah, selagi tak ada volume confirmation untuk membuat selling, right? Okay, so next question saya nak, so just take note level-level yang saya tanda ni. Ini adalah level-level yang mana dia boleh berpotensi untuk react, membuat sebagai buying sebelum dia meneruskan kejatuhan lah. Sebab kalau kita tengok pada level automatic plotting end of trend ni, pada 1634, sini indikator PTG dah plot potential potential end of trend berakhir. Maksimum dia di sini. Right? Pada kawasan sini adanya magic box buy. Ini juga menawarkan kawasan-kawasan low risk untuk membuat buying position berdasarkan technical analysis. And then ada weekly range, monthly range completion di sini. So ini adalah kawasan-kawasan yang kita akan perhatikan. So decision has to come from yours, whether you are at the right time, whether you have the right volume confirmation. Right? In terms of mapping, that should be roughly the idea. Alright, and I think that's it untuk video hari ni. InsyaAllah lepas asar nanti tengok macam mana saya akan menjawab soalan ahli kita yang bertanya saya soalan ini. Untuk NZD USD. Coach, kalau market steep macam ni, curam macam ni, macam mana dia nak tarik USD? Ini insyaAllah saya akan cover dalam part 2. Dan saya juga kalau sempat saya cover ni, kalau tak saya akan buat pada video berasingan, dan akan ada juga video kita akan berdiskus ahli tanya pada 8 Mac semalam.
Selamat pagi, nak tanya apa pendapat coach ke mana hala tuju USD selepas stimulus 1.9 trilion dah lulus pada Sabtu lepas. Okay, this one kita tidak akan melihat daripada funding, kita akan melihat pada technical analysis. Apa yang market bagi. So that's it for today guys. Thank you so much for watching. Assalamualaikum dan salam sejahtera.